Hi friend, welcome to my channel. I am Siti Motosami. So hari ini saya view satu moto SYM. SYM scooter lah. Tengok ah. Ya cantik ni. SYM ZX. SYM ZX. Ni belakang pun ada disc. Yang belakang ada dis macam SW yang 200 cc mialah macam ni lah, tapi cc 150 mialah. Depan pun ada dis, depan semai besar lah, dis semai besar mia. Okey, nah baru SW yang belakang, depan, semua kiri kanan ada brek lah. Kiri kanan ada brek lah. Ini owner dia lah. Ini owner dia. Baru beli lah hari ini, baru keluar. Hari ini baru keluar. Tengok lampu pun main cantik yo. Main terang ni lampu ni. Bunyi suara pun terkuat lah. Ini suara pun terkuat. எப்படி நடிக்கிறது? நான் ப்ளே பண்ணிட்டேன் அப்படியே என்ன மட்டும் எடுத்துக்கா ஒரு கட் பண்ணிக்கிறது.